Okey, soalan. Mileage 15,000 nak buat apa? Nak servis apa? Okey, tu baru lagi tu. So, simple je. Minyak hitam penting, plug, air filter tu paling penting. Flush coolant. Kalau motor injection, tambah lagi fuel filter, tukar baru dengan total body. Itu kalau nak lajak 30k nak servis total body pun tak ada masalah. Kalau nak buat sekarang boleh, tak nak buat sekarang pun tak apa. So, clear kan? Eh?